Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Salam PKP 3.2. Sambung lagi kan PKP. Nah, duduk rumah lah kita. Okay, semoga yang menonton malam ni sihat semuanya. Okay, kalau boleh share. Okay, share banyak-banyak. Semoga lebih ramai lagi yang dapat menonton, dapat mendengar kisah malam ni. Suara saya jelas ke, jurutera pusaka? Malam ni kisah saya adalah urus harta pusaka tidak semudah yang disangka. Jelas ke suara? Alhamdulillah. Okey. Sebab bersiaran dari rumah kan, line kat sini tak berapa nak elok. Okey, sebab itulah saya tanya tu. Alhamdulillah suara jelas. Okey, malam ni giliran saya untuk berkongsi kisah suka duka urus harta pusaka. Setiap malam kami perunding MyPusaka akan berkongsi kisah suka duka urus pusaka setiap malam daripada hari Isnin sehingga hari Jumaat. Esok Sabtu Ahad kita cuti. Kita sambung semula hari Isnin pada waktu yang sama. Okay, kisah malam ni kalau boleh, kalau diizinkan Allah, saya nak berkongsi 4 kisah cerita pendek. Nampak tu 4 kan, tapi sebenarnya memang banyak urus pusaka ni, kes-kes ni yang cuba diselesaikan sendiri oleh waris-waris arwah. Sebab mereka sangka kes urus pusaka ni mudah. Okay, katanya semua boleh buat sendiri, online je. Okay, kisah pertama. Okay, kisah ni di utara, di sinilah. Okay, salah seorang anak ni, sekarang ni arwah dah lah. Okay, salah seorang anak arwah ni, sebelum arwah ni meninggal, dia dah beli tanah. Dia beli sebahagian daripada tanah emak dia. Jadi dia dah bayar duit lah. Okay, dia bayar duit dan dia dah ukur lah banyak benda dia nak beli tu. Lepas tu dia pun buatlah rumah. Okay, disebabkan tanah yang dibeli tu tak besar, tapi cukup lah dia nak buat sebuah rumah dan ada sedikit halaman. Jadi dia tak dapat nak masukkan nama dia dalam geran, sebab geran tu masih nama mak. Waktu tu mak dia masih hidup. Okey, disebabkan ada sekatan undang-undang, kalau pemilik tanah tu masih hidup, okey, kalau ada orang beli tapi tak cukup lah, orang kata kecil je, tak sampai 1 ekar pun, jadi tak dapat masuk nama dalam geran. Jadi disebabkan tak dapat masuk nama dalam geran, jadi si anak dengan si ibu ni, okay, dengan mak dia lah, buat perjanjian sendiri. Okay, dia bayar duit, dia buat perjanjian sendiri, dia pergi chop dekat Pesuruhjaya Sumpah. Okay, bila dah chop, pada mereka dah sah lah urusan jual beli tu. Okay, anak-anak yang lain pun tahu. Okay, dan mereka semua aware lah, sebab ada perjanjian kan, ada duit yang dibayar kepada mak. Dah berpuluh tahun duduk situ, berpuluh tahun lah, barulah si pemilik tanah ni meninggal, iaitu mak yang beli tanah ni. Bila meninggal, waris-waris ni semua buat urus pusaka macam biasalah. Okay, buat sendiri. Bila buat sendiri, yang beli tanah ni pun bersetujulah buat sendiri. Tapi akhirnya makan diri dia lah. Sebab apa? Dia sign juga borang pembahagian yang tanah tu. Okey, mereka ada 4-5 beradik macam tu lah. Okey, jadi tanah tu dibahagi sama banyak. Nampak macam okey kan, sama banyak. Tapi bila bagi sama banyak, makan tanah dia. Okay, jadi tanah dia jadi semakin kecil. Okay, jadi dia pun tak puas hatilah. Bila tak puas hati, dia suarakan kepada dia punya adik-beradik. Dia kata, saya dah beli, saya dah bayar duit, cuma nama saya tak ada dalam geran. Tapi adik-beradik kata, yang urusan jual beli tu tak sah. Okay, sebab cop di Pesuruhjaya sumpah sahaja. Tapi hakikatnya akadnya sudah ada akad jual beli tu. Okay. Jadi mereka dah ambil sebahagian daripada tanah dia. Tapi dia sign juga. Okay, dalam sign tu dia tak puas hati. Jadi selepas tu urus pusaka tu pun selesai. Bila selesai, dia orang pun ukur, buat pagar semualah. Dah masuk dia punya tanah, dia tak puas hati. Jadi dia hubungi pihak MyPusaka. Okay. Jadi waris anak, sebenarnya anak dia lah yang bagi tahu saya, mak saya ni kami duduk di rumah ni, mak saya dah berpuluh tahun beli tanah, buat rumah. Tapi sekarang mak saya tak puas hati, mak saya nak tanah tu balik. Nama dalam geran semua dah nama banyak, sama banyak lah sekarang. Jadi susahlah macam tu. Dia kata, macam mana saya nak dapatkan tanah tu balik? Saya cakap memang susahlah. Okay, kenapa mak dia sign dulu waktu perbicaraan tu, kenapa mak dia setuju? Okay. Jadi kalau buat sendiri memang macam ni lah jadinya. Tak puas hati, kalau nak naik mahkamah tak berbaloi. Okay. Tak berbaloi lah, nanti banyak kan nak kena bayar, belum tentu boleh menang. Dan adik-beradik pun dah marah lah. Okay, mereka kata semua sama banyak, tak patutlah. Dan sekarang bermasa muka lah. Jadi soalan saya, mudah sangat ke urus pusaka ni? Sebab macam ni lah jadinya kan, dah bermasa muka, tak puas hati. Okey, itu cerita yang pertama. Yang kedua, waris ada lebih 30 orang, arwah meninggal 20 tahun yang lalu. Yang ini kisahnya satu tanah je, tanah Bendang. Kalau belah Penang dengan sebelah apa ni, Kedah ni, kebanyakannya tanah bendang lah, tanah sawah. Okey, mula-mula ada seorang saja yang usahakan tanah tu. Okey, mereka cuba buat jugalah, tapi tak berjaya. Bila tak berjaya, akhirnya dalam tahun lepas lah, okay, tahun lepas mereka datang nak minta tolong saya dan tim MyPusaka untuk urus. Tapi ada juga di antara waris tu yang tak setuju. Mula-mula seorang saja, lepas tu dia pengaruhi yang lain. Dia cakap tak payah, dia kata biar kita buat sendiri. Jadi berlaku pertelingkahan jugalah, tapi akhirnya kami berjaya jugalah untuk selesaikan. Sebab apa? Saya cakap kalau mudah sangat, kenapa ada kematian berlapis? Okay, kenapa sudah 20 tahun? Okay, 20 tahun. Kalau mudah mesti sekejap je kan, 5-6 bulan atau 1 tahun dah settle. Ini dah 20 tahun, waris pun dah lebih daripada 30 orang. Soalan saya, mudah sangat ke urus pusaka tu kan? Katanya boleh buat sendiri. Okay. Kisah yang ketiga. Okay, yang ketiga ni baru ni saja saya berjumpa dengan anak kepada waris. Okay. Arwah meninggal tahun 40-an. Lama dah ni. Sampai dia punya apa tu, CJ kematian pun tak ada. Memang kena pergi buat carian di JPN lah kan. Sebab tak ada, kita perlukan CJ kematian untuk mulakan kes urus pusaka ni. Waris ada lebih daripada 40 orang. Okay, jadi anak daripada salah seorang waris ni pun, dia pun dah pening dia tengok. Okay, jadi bila dia datang, saya dah bantu dia untuk lukis lah carta Faraid. Bilang-bilang, kira-kira lebih daripada 40. Jadi dia pun tengok pening. Saya cerita macam ni lah, biarlah kami yang tolong. Okay, kita mula dengan khidmat kita panggil mufakat waris lah. Okay, kita berbincang bersama semua ataupun wakil-wakil waris. Jadi dia pun dah setuju. Tapi bila dia balik, balik rumah, berjumpa dengan salah seorang waris. Biasanya dalam banyak-banyak ni mesti adalah satu orang tu yang degil ataupun satu orang tu memang dia kata dia pandai lah, dia nak buat sendiri. Okay. Dia kata tak payah, saya boleh buat. Isunya waris dah 40 orang lebih ni. Kalau mudah sangat, tak tunggulah sampai sekarang kan, daripada tahun 40 tu sampai sekarang dah tahun 2021. Dia cakap mudah. Okay, jadi disebabkan dia kata pakcik ni kita susah nak lawan. Biasanya bila ada waris yang tak setuju ni, biasa dia pakcik-pakcik lah, okay? Dia tak berapa faham. Saya pun tak salahkan dia sebab saya tak berpeluang nak jumpa dengan dia sebenarnya. Okay, kalau ada peluang mungkin saya boleh terangkan, okay? Kami boleh bantu, okay? Lagipun kes ni bukannya mudah ni. Kalau mudah dah lama dah sebab banyak kematian berlapis, okay? Dia kata mudah. Saya tak rasa mudah. Sebab apa? Satu, saya dah bagi tahu dia orang sebab tanah ni ada kebun durian. Hari tu kita dah ada kan yang isu-isu kalau makan durian ni siapa punya durian ni sebenarnya, saya tanya dia orang. Okey, sebab apa? Mula-mula pak cik yang degil ni lah yang ambil alih tanah tu, dia seorang saja yang ambil hasil sebenarnya. Tapi bila orang lain bising barulah dia bagi juga. Okey, sampai lama jugalah. Okay, lama juga dia hanya seorang sahaja yang ambil hasil kebun durian ni. Jadi dia kata dia nak buat dulu. Jadi saya pun tak boleh nak cakap apa sebab saya tak berjumpa dengan waris ni. Tapi kebiasaannya bila mereka cuba selalunya memang akan sangkut. Okay, memang tak mudah. 40 orang, 40 kepala. Dengan satu pakcik ni pun dia dah tak boleh handle, apatah lagi ada lagi 40 orang lebih kan. Bukan mudah nak dapat muafakat 40 orang. Okay, kalau dia datang balik insyaAllah saya dan tim MyPusaka akan bantulah. Okay. Kes yang keempat. Kes yang keempat ni meninggal sudah lama waris. Mula-mula waris 3 orang. Sebab apa? Arwah ni ada 3 anak perempuan. Kemudian dia meninggal. Mereka ada cuba buat lah. Waktu tu anak arwah masih hidup lagi, 3 orang. Cuba buat awal tahun 2000. Tak jadi. Okay, dah dapat tarikh bicara tapi kena reject. Okay, saya mula-mula dia datang jumpa saya ingatkan tak pernah cuba buat. Kemudian dia tunjuk surat tu, rupa-rupanya dah pernah buat tapi tak berjaya. Dia kata, sebab apa dia datang jumpa tu? Sebab apa saya sudah bantu salah seorang waris tu dan dia tengok oh mudahnya. Tak payah susah-susah pun. Okay, semua MyPusaka yang tolong buat. Bila arwah meninggal ada 3 orang anak perempuan. Kemudian yang salah seorang anak perempuan tu meninggal pula dan dia pun ada anak perempuan sahaja. Adalah kematian berlapis, ada anak perempuan, memang kita nak kena cari asobah dia kan. Dan si arwah ni katanya kahwin lebih daripada seorang. Sebab tu adalah salah satu sebab lah kenapa permohonan mereka ditolak lah kali pertama sebab dokumen tak lengkap, okay? Dan waris lah, okay? tak cukup waris sebenarnya. Jadi insyaAllah kami akan tolong waris-waris ni lah. Sebab apa? Mereka dah pernah buat dan mereka pun dah tak sanggup lagi lah nak buat kan. Sebab apa? Dah jadi berlapis. Semua anak perempuan, waris anak perempuan, dia punya anak pun ada anak perempuan sahaja. Dan dari situ pun kita tengok dah rumit kan, sebab melibatkan pakcik, makcik, okay? Ada sampai dah melibatkan sepupu, sepapat semualah. Biasanya kalau peringkat adik-beradik, hubungan rapat, tapi biasa dengan sepupu nanti yang peringkat-peringkat yang bawah-bawah ni memang hubungan taklah berapa rapat kan. Jadi muafakatlah agak susah sikit. Jadi soalan saya lagi sekali, mudah sangat ke urus pusaka ni nak buat sendiri? Okey, jadi carilah pakar, datanglah jumpa kami. Kalau sesiapa di bahagian utara tu boleh datang jumpa saya, tapi sekarang ni lockdown tak boleh kan. Boleh PM saya, boleh call saya atau perunding-perunding lain, tapi bahagian utara hubungi saya lah. Okay, pejabat kami di MyPusaka Bertam. Okay, lupa tadi saya tak perkenalkan diri, nama saya Miza. Cepat sangat nak mula. Okay, setakat itu sahaja perkongsian saya malam ni. Okay, saya Cikgu Miza dari MyPusaka Bertam. Datanglah jumpa saya selepas PKP, lepas lockdown. Okay, tapi buat masa sekarang boleh hubungi saya kalau ada kes urus pusaka. InsyaAllah kita boleh berurusan, kita boleh call, kita boleh buat meeting secara online, okay, Zoom atau video call, okay, semuanya mudah je, insyaAllah kami boleh bantu. Okay, setakat itu saja. Harap perkongsian saya dapat membantu semua faham bahawa kes urus pusaka ni perlu hikmat nasihat pakar. Datanglah jumpa MyPusaka. Okay, datanglah jumpa kami, insyaAllah kami bantu. Sekian, Assalamualaikum. Okay, dan selamat malam. InsyaAllah kita jumpa lagi di minggu hadapan di slot yang sama. Kisah slot 9 Suku Malam ni akan bersambung pada 9 Suku Malam minggu depan hari Isnin. Sekian. Assalamualaikum. Terima kasih.